Okay, assalamualaikum. Okay, kita bincang soalan satu. Okay, 1.25 cm padu larutan natrium hidroksida (NaO), 0.2 mol per dm cube dinitratkan dengan asid sulfurik H2SO4, 0.1 mol per dm cube. Okay, berapakah isi padu asid sulfurik H2SO4 yang diperlukan untuk menyusulkan larutan natrium hidroksida? Okay, untuk ini adalah soalan pengiraan. Bagi tindak balas penutralan. Okey, tindak balas penutralan. Okey, untuk menjawab soalan pengiraan, pertama sekali yang perlu kita buat ialah kita kena tulis persamaan kimia yang seimbang. Kita tulis persamaan kimia yang seimbang. Okey, ini ialah natrium hidroksida NaOH. Okey, bertindak balas dengan asid sulfurik. Untuk menghasilkan garam. Garam yang kita hasilkan, macam mana dapatkan yang kita hasilkan? Kita silangkan natrium daripada sini dengan sulfat. Sulfat ialah SO4 2-. So dia akan nisbah dia untuk cas dia ialah 1, inilah 2. Kita silangkan jadi 2-1. Dia akan jadi Na2SO4. So hasil garam dia ialah natrium Na2SO4 tambah air. Confirm lah. Kalau asid tambah alkali, menghasilkan garam dan air. Next ialah kita kena seimbangkan persamaan. Kita tengok persamaan sebelah kiri, natrium ialah 1. Untuk natrium sebelah kanan ialah 2. So kita seimbangkan, kita kacau dia di depan. Bilangan mol jadi 2 untuk natrium. So sebelah kanan juga 2. Sudah seimbang. Lepas tu untuk hidrogen, kita tengok bilangan hidrogen. Hidrogen sini ada 2 tambah 2, 4. Sini ada 2 baru. So kalau jadikan 4, seperti mana sebelah kiri ialah 4, ini ialah 2. Kita kacau dia di depan. So 2 + 2 = 4. Dan ini adalah persamaan kimia yang seimbang bagi tindak balas natrium hidroksida dan asid sulfurik. So saya tulis langkah pertama, persamaan kimia yang seimbang. So saya tulis balik NaOH tambah H2SO4 untuk menghasilkan Na2SO4 tambah 2H2O. Ini langkah pertama. Next ialah langkah kedua ialah kita masukkan informasi. Maklumat yang telah diberikan. Dibagi 25 cm padu natrium hidroksida. 25 cm padu, inilah isi padu. 0.2 mol per dm cube. 0.2 mol per dm cube. Inilah kemolaran dia. Itu ialah untuk natrium hidroksida. Untuk asid sulfurik dibagi ialah 0.1 mol per dm cube. Inilah kemolaran dia, m. So ditanya berapakah isi padu asid sulfurik, b dia berapa. Ini dapat disingkatkan dengan persamaan formula penutralan itu sendiri. Baru kita jawab soalan apakah formula penutralan? NaVa per dengan MbVb sama dengan A per B. A per B. NaVa per MbVb sama dengan A per B. Saya letak A itu ialah asid lah. Supaya asid. So ni A, ini Va.
A. So A dia apa? A dia lah daripada persamaan. A dia lah bilangan mol untuk A. Kalau tiada nombor, maksudnya dia lah 1. Okay. Okay, ini saya letak untuk alkali, saya letak B. Okay, B, B. Dan untuk B kecil itu ialah, kita rujuk pada formula depan, nombor bilangan mol dia ialah 2. Okay. So, boleh kita masukkan terus. Okay, kita masukkan ke dalam kita punya persamaan. Okay. So, dia akan jadi MA. Kita tahu MA keluaran untuk A ialah 0.1. VA kita tak tahu, kita kena cari. Dengan okey, MB. Berapa MB kita? 0.2. Okey, darab dengan VB. VB ialah 0. VB ialah 25 cm. Padu sama dengan A. A ni ialah berapa? 1 per B nya berapa? 2. So dia akan jadi 0.1 VA sama dengan, okay, 1 per 2 darab 0.2 darab 25. Okay, lepas tu saya guna kalkulator, saya tekan. Kalau kita tekan 1 per 2 darab 0.2 darab 25. Okay. So saya dapat 2.5, 0.1 VA. So VA kita ialah 2.5 per dengan ini per 0.1. Dia akan jadi bahagi 0.1. Okay. Dia dapat 25. Okay. Apa dia punya unit untuk isi padu? Volume ni. Okay, isi padu. Memandangkan pasangan dia sentimeter padu. So, dia punya unit untuk asid yang akan kita guna ialah 25 sentimeter padu. Okay. Jangan lupa tulis unit sentimeter padu. Sebab pasangan dia sentimeter padu. So, unit untuk asid, isi padu bagi asid ialah 25 sentimeter padu. Itu jawapannya. Okey, kalau pelajar-pelajar ada masalah dari segi pindah-pindah, okay, matematik, apa yang perlu buat ialah, okey, ini kena buat kurungan lah. Tengah-tengah ni buat darab. Okey, saya ajar. Okey, tekan kosong. Point 0.1, okey, 0.1, okey, darab dengan alfa x, darab dengan alfa x, bahagi, tekan bahagi, okey, buat kurungan 0.2 darab 25, tutup kurungan alfa CLC, alfa CLC 1/2. Okay, so dia ialah 2. Okay, kita buat shift sock, shift sock. Jawapan dia 25. Siap untuk soalan 1. Okay, ni soalan dia, ni jawapan dia. Okay, kita pergi ke soalan nombor 2.